Parti Bersatu Sabah PBS menyokong penuh pengumuman Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkaitan rang undang-undang RUU anti-lompat parti sekiranya mendapat sokongan rentas parti dalam undi percaya di Parlimen nanti. Ketua penerangannya, Datuk Julita Majungki berkata, RUU berkenaan mampu membawa kestabilan politik di peringkat negeri dan persekutuan. Beliau yang juga Adun Matunggong berkata, RUU ini penting dan seharusnya disokong ahli parlimen kerana impaknya mengekalkan kestabilan negara dan mengutamakan kehendak rakyat. PBS turut menyokong cadangan dan langkah-langkah reformasi dalam pentadbiran yang akan dibuat sekiranya mendapat sokongan rentas parti undi 2/3 di Dewan Rakyat dan Dewan Negara. RUU anti-lompat parti merupakan antara 7 perkara yang diumumkan Perdana Menteri semalam dalam rangka persefahaman rentas parti.